Kasih yang berhormat Tuan Pengurusi, Tan Sri Pengurusi dengan izinnya. Terlebih dahulu saya menzahirkan ucapan terima kasih kepada Kerajaan Madani atas peruntukan kepada kementerian ini sebanyak 1 bilion 406 juta 224,500 ringgit bagi tahun depan. Peruntukan kali ini meningkat 5.5% berbanding sebanyak 1 bilion 332 juta pada tahun 2025 bagi belanja mengurus sebanyak 700 juta 170300 ringgit diperuntukkan bagi tahun 2026 dengan peningkatan 11.47% berbanding tahun 2025 manakala sebanyak 482 juta 754,200 ringgit telah dipuntukkan bagi pembangunan pada tahun 2026 berbanding 498 juta pada tahun 2025 dengan penurunan sebanyak 3.11%. Penambahan 72 juta bagi belanja mengurus didorong oleh peningkatan bayaran gaji dan upah sebanyak 18.02 juta yang bagi menampung bayaran pergerakan gaji tahunan dan kenaikan 7% gaji yang dijanjikan kerajaan madani. Ini termaksudlah ke kelulusan butiran baru di bawah dasar baru untuk pembayaran emolumen Sekretariat Malaysia Sea Games Organising Committee masuk berjumlah 19.7 juta. Beberapa butiran di bawah program khusus KBS turut menunjukkan peningkatan yang signifikan seperti penambahan 8 juta untuk program rakan muda menjadikan peruntukan keseluruhan sebanyak 30 juta dan ini tidak termasuk 10 juta yang diluluskan uh, bagi skop tambahan lawan buli dan pendidikan pengundi belia. Yang keduanya, program belia dan sukan mencatatkan penambahan peruntukan sebanyak 4 juta bagi menampung keperluan sebahagian program Women Sports yang dipindahkan daripada butiran program khusus MSN, program intervensi belia tidak berpersatuan, program-program belia dan program sukan komuniti masing-masing dengan nilai 1 juta. Peruntukan di bawah program latihan dan pembangunan sukan MSN juga meningkat sebanyak 3 juta sebagai tambahan kepada persediaan Sukma Selangor dan para Sukma. Tambahan 5 juta bagi perkhidmatan bekalan makanan bermasak di ILKBS mengambil kira trend perbelanjaan, perbelanjaan ekoran peningkatan harga kontrak penyediaan makanan uh, dan minuman di ILKBS susulan penguatkuasaan perintah gaji minimum 2024. Yang membuat Tuan Pengurusi, 10 orang ahli-ahli yang berhormat telah mengemukakan pertanyaan dan pandangan mereka dan saya mulakan sesi penggulungan ini untuk menjawab pertanyaan daripada ahli yang berhormat Bukit Gelugo, Alosta, Kangga, Dungun dan Pulai juga ada menyebut mengenai bola sepak. Reputasi bola sepak Malaysia di peringkat antarabangsa sedang diuji dan tindakan tergesa-gesa boleh menjejaskan kedudukan negara. Untuk makluman semua, FIFA melalui jawatan kuasa rayuan mereka telah memutuskan untuk mengekalkan keputusan asal iaitu mengenakan denda lebih kurang 1.8 juta ringgit kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia serta mengekalkan hukuman terhadap tujuh pemain termasuk penggantungan selama 12 bulan daripada semua aktiviti bola sepak dan denda lebih kurang 10500 ringgit bagi setiap pemain. FAM dalam kenyataan rasmi pada tarikh 18 November telah mengesahkan mereka akan memulakan proses untuk membawa kes ini yang membabitkan tujuh pemain warisan Harimau Melaya ke Mahkamah Timbang Tara Sukan, Court of Arbitration for Sport iaitu KAS. Jadi sekarang ini ada dua perkara, dua proses yang sedang berlangsung. Satu, skop siasatan. Laporan siasatan bebas oleh mantan Ketua Hakim Negara Tun Muhammad Raus Sharif. Skop siasatan Tun Raus adalah untuk meneliti prosedur dalaman dan prosedur operasi standard persatuan bola sepak Malaysia dalam pengurusan dokumen tujuh pemain warisan Harimau Melayu yang digantung selama 12 bulan. Tujuannya ialah memastikan kegagalan seperti ini tidak berulang lagi. Kepentingan laporan ini juga selari dengan perenggan 246 Laporan FIFA Appeal Committee, para 246, izinkan saya menyatakan, At this junction, the committee wish to underscore that it has been unable to identify a reasonable explanation for the events that transpired between the players' submission of documents and their appearance for Malaysia. This is simply because neither players nor FAM has taken any of the steps to provide this explanation. Months later, the identity of the forger remains unknown. Jadi, muka 65, muka surat ini, tidak mendapati siapa yang bersalah dalam isu forgery. Oleh sebab itu, skop siasatan Tun Raus laporan dan hasil siasatan ini sangat penting untuk disiapkan dengan secepat mungkin dan laporan media telah mengesahkan bahawa Tun Raus tidak akan mengambil masa yang lama hanya beberapa minggu untuk menyiapkan siasatan ini itu yang pertama dan uh, saya telah mengarahkan saya telah meminta ya yeah. boleh tanya adakah hasil laporan siasatan kalau ada kejeri akan ada juga cadangan-cadangan tindakan saya yakin mantan ketua hakim negara uh, sangat arif dalam perkara ini uh, dan hasil siasatan ini saya telah meminta supaya pesuruh jaya sukan ya, Encik Arifin untuk meneliti nanti laporan ini dan berikan kerjasama untuk pastikan kita ambil tindakan sebarang penemuan dalam jawatan kuasa siasatan itu akan diambil oleh Kementerian Belia dan Sukan supaya kita Pastikan perkara ini tidak berulang lagi. Yang itu pertama. Yang keduanya untuk makluman semua mengenai uh, lap, uh, appeal to CAS. Okay. Bukit Gelugor ada tanya apa yang akan berlaku apabila mereka ke CAS. Sebenarnya CAS boleh sarankan kepada FIFA untuk meningkatkan denda dan penggantungan jika FAM tidak berjaya di peringkat CAS. Selepas itu, jika FAM kalah di KAS, FIFA Tribunal akan bermesyuarat untuk mengambil keputusan berhubung status tujuh pemain ini sama ada boleh bermain untuk Malaysia atau tidak. Keputusan FIFA Tribunal itu pun boleh dirayu oleh FAM ke KAS sekali lagi. Selepas KAS, file case akan dipanjangkan ke AFC untuk tindakan selanjutnya dalam konteks perlawanan kelayakan Piala Asia di mana jika keputusan berhubung pemain ini tidak berubah, jawatan kuasa disiplin AFC pula akan membuat keputusan. Berapa lama masa yang diambil oleh FIFA Tribunal untuk bersidang mengenai kes ini? AFC sudah maklumkan kepada FIFA untuk membuat keputusan sebelum 31 hari bulan Mac, iaitu tarikh akhir perlawanan kelayakan Piala Asia. Dan jika FAM masih bawa ke kas selepas keputusan FIFA Tribunal tidak memihak kepada mereka dan masih kalah di peringkat kas juga, apakah yang akan berlaku seterusnya? Ini soalan yang ditanya. Jika semua kalah mengikut peraturan sedia ada di AFC, keputusan perlawanan akan dikira terbatal dan pasukan lawan akan diberikan tiga mata dan tiga gol dan jawatan kuasa disiplin AFC juga berhak jatuhkan apa-apa hukuman lain selain daripada potongan mata. Oleh sebab dua proses ini sedang berjalan, siasatan oleh Tun Raos dan uh, rayuan oleh FAM ke nanti, maka saya tidak boleh mendahului ataupun Pesuruh Jaya Sukan tidak boleh mendahului keputusan tersebut. Saya minta semua untuk bersabar. Kita ada sebelum 31 hari bulan Mac untuk tunggu keputusan seperti ini. Okay.